Selamat tengah hari. Silakan duduk. Hebat sungguh sambutannya hari ini, Datuk. Takut hari ini aja. Yang berhormat. Kedatangan saya ke sini bukanlah untuk menguji kecerdasan otak murid-murid sekalian. Tapi sekadar ingin tahu sejauh manakah murid-murid sekalian dapat menguasai mata pelajaran. Baiklah, sekarang kita mulakan. K-E-P-A-L-A. Sana di ujung tu, siapa nama? Nama saya Mudim Rasul. Apa dia? K-E-P-A-L-A. Kepala, cikgu. L-I-D-A-S. Sana tu, siapa? Julur, cikgu. Memang benda ini boleh dijulur-julurkan. Dah dekat dah tu. Lidah, cikgu. Bagus. Duduk. Kalau beginilah caranya, saya bimbang rancangan kemas yang menganjurkan kelas dewasa di negara kita ini akan menemui jalan kegagalan. Yang berhormat, tengoklah sini. Kepala murid-murid tu dah berserabut. Susah menerima pelajaran. Buluh, cikgu. Kalau rebung, boleh juga dilentur. Tapi di sekolah ini, insyaAllah, saya akan cuba menyelamatkan bagus sekolah dewasa ini supaya jangan lingkung. Pulang dulu yang berhormat, Tok Penghulu dan semua.